بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sidang pendengar Radio Kim dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, bertemu lagi dengan saya Ali Zainal Abidin bin Abu Bakar Al-Hamid dalam rancangan Fiqh Sirah siri yang ke-76 yang diterbitkan oleh Al-Ustaz Syafiq Zulkifli. Alhamdulillah, seperti biasa kita akan mulakan majlis ta'lim melalui udara ini dengan berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala agar supaya membuka minda dan hati kita untuk memahami sirah orang terulung di atas muka bumi ini, yaitu junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Nawaina at-ta'allum wa at-ta'lim, tadhakkura wa at-tadhkir, wa an-naf' wal intifa' wal ifada wal istifada wal hath 'ala at-tamassuki bi kitabillah wa sunnati nabiyhi wad dalalati ila al-khair wad du'a ila al-huda ibtigha'a mardatillahi wa qurbihi wa thawabihi. Amin. Allahumma amin. Sedang pendengar Radio Kim dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, tajuk kita pada hari ini masih ingin melengkapkan tentang Fathu Makkah, yaitu pembebasan atau pembukaan kota Makkah, yang mana dalam siri-siri yang lalu saya bahaskan berkenaan dengan persiapan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan jumlah bilangan tentera yang begitu ramai untuk datang bersama-sama menaklukkan kota Mekah atau ingin menguasai kota Mekah dengan tujuan ingin mengembalikan kesucian kota Mekah seperti mana kota itu adalah merupakan kota suci pertama di atas muka bumi ini yang dihuni oleh generasi-generasi yang mengubah kesucian, mengotori kesucian kota itu dengan sembahan-sembahan selain Allah Subhanahu wa taala daripada berhala-berhala yang diletakkan di dalam Ka'bah Al-Musyarrafah. Maka baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingin mengembalikan kota suci Mekah seperti mana kali pertama dibina Ka'bah itu oleh Nabi Ibrahim alaihi wa ala nabiyina afdhalus salati wassalam. Dalam siri yang lalu juga saya bahaskan berkenaan sebab kenapa baginda Rasulullah keluar dengan begitu ramai tentera. Sebab-sebabnya saya sudah ceritakan dalam siri yang lalu, dan bagaimana kaum musyrikin ketika mendengar ataupun menyangka akan adanya satu tindakan hukuman daripada Rasulullah kepada mereka kaum musyrikin disebabkan oleh kerana pengkhianatan kaum musyrikin atas perjanjian damai dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang disebabkan oleh khianat itu baginda Rasulullah menghimpunkan tentera yang begitu ramai untuk membebaskan kota Mekah. Mereka menyangka akan adanya satu tindakan daripada Rasulullah, tetapi tidak tersirat dalam fikiran mereka kalau baginda akan datang dengan sejumlah pasukan yang begitu ramai. Jumlah itu amat mengejutkan kepada kaum musyrikin, sehingga Abu Sufyan yang datang dan memohon maaf kepada Rasulullah akan perbuatan khianat orang-orang Quraisy, akan tetapi tidak diterima oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan baginda Rasulullah pun mengambil satu tindakan sesuai dengan apa yang menjadi kesepakatan dalam perjanjian damai itu, yang pada akhirnya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam datang dengan tentera itu untuk menaklukkan kota Mekah. Dalam kitab yang dituliskan oleh Dr. Syekh Al-Marhum Said Muhammad Said Ramadan Al-Buti, beliau mengatakan tentang persiapan Rasulullah bersama kaum muslimin untuk mendatangi kota Mekah. Beliau mengatur saf kaum muslimin yang begitu ramai. Lalu baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melihat seorang sahabat Nabi bernama Sa'ad ibn Ubadah, salah seorang pengetua Ansar, mengatakan kepada Abu Sufyan, yang ketika itu Abu Sufyan datang ke Madinah untuk
meminta maaf sebagaimana saya katakan. Sa'ad bin Ubadah berkata kepada Abu Sufyan ketika berselisih di sebuah perjalanan, mengatakan, al-yawm yawmul malhamah, al-yawm tustahallul Ka'bah. Hari ini adalah hari al-malhamah, yakni hari balas dendam, atau hari peperangan ataupun permusuhan ataupun pembantaian, yakni ingin menunjukkan kalau hari ini adalah hari kami membalas dendam kepada kamu, wahai kaum musyrikin. Demikian kata Sa'ad bin Ubadah kepada Abu Sufyan, al-yawm tustahallul Ka'bah. Hari ini Ka'bah akan dihalalkan, artinya akan berlaku pertumpahan darah. Dikatakan tustahallu, yakni dihalalkan, disebabkan oleh karena bangsa Arab pada ketika itu pun menghormati akan yakni sebahagian kesucian kota Mekah, khususnya Ka'bah, untuk tidak berlaku pertumpahan darah, walaupun pada masa yang sama mereka menodai dengan meletakkan berhala-berhala yang diletakkan di dalam Ka'bah. Di antara penghormatan mereka kepada Al-Ka'bah itu, mereka tidak membenarkan berlakunya pertumpahan darah di Ka'bah atau di sekitar Ka'bah situ. Sehingga mereka bila mana ingin menunaikan hukum gantung atau bunuh kepada sesiapa yang akan dihukum, mereka akan keluar daripada tanah haram, tanah Mekah secara keseluruhan, baik itu pergi ke Tan'im yang merupakan tanah halal, ataupun tempat yang lain di luar kawasan tanah haram. Itu tujuannya adalah mereka menghormati akan kesucian dan kemurnian akan sebahagian daripada Makkah Al-Mukarramah. Ketika dikatakan oleh Sa'ad bin Ubadah hari ini akan dihalalkan Ka'bah, yakni akan berlaku pertumpahan darah, maka baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak suka akan kata-kata itu. Bahkan dalam sebuah riwayat dinyatakan kalau awalnya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam meletakkan salah satu bendera yang dibawa oleh Rasulullah bersama dengan kaum muslimin ketika ingin membuka kota Mekah. Salah satu bendera diserahkan kepada Sa'ad bin Ubadah. Ada lebih daripada satu bendera, bahkan dalam peperangan pun juga bahagian sayap kanan dan sayap kiri pasukan yang diatur dalam strategi peperangan itu masing-masing memegang bendera sebagai ketua kepada kumpulan itu. Dalam Fathu Makkah juga baginda Rasulullah meletakkan beberapa bendera untuk dipegang oleh beberapa ketua setiap kumpulan itu. Di antara kumpulan yang diserahkan atau yang dipilih oleh Rasulullah untuk memegang bendera adalah daripada golongan Ansar, adalah Sa'ad bin Ubadah. Sa'ad bin Ubadah mengatakan hari ini adalah hari balas dendam. Dengan bendera yang ada di tangannya, baginda tidak suka kata-kata itu. Maka diambil bendera itu, tarik balik oleh Rasulullah dan diserahkan kepada orang lain, atau yang dalam sebuah riwayat diserahkan kepada salah seorang daripada ahli keluarga Sa'ad bin Ubadah. Setelah dicabut daripada Sa'ad bin Ubadah, dan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkata, bal al-yawm yawmur rahmah, atau al-yawm yawmul marhamah, al-yawm yu'azzimullahu al-Ka'bah. Hari ini adalah hari untuk kita menabur kasih sayang. Hari ini adalah hari untuk menunjukkan kasih sayang. Hari ini adalah hari di mana Allah Subhanahu wa ta'ala mengagungkan kepada Al-Ka'bah. Sidang pendengar Radio Kim dirahmati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, kita ingin berhenti sejenak untuk merenungi tentang apa yang dikatakan oleh Sa'ad bin Ubadah dan apa yang dilakukan oleh Rasulullah. Sa'ad bin Ubadah mengatakan hari ini adalah hari balas dendam, yakni hari peperangan. Motifnya adalah Sa'ad bin Ubadah hidup di satu zaman yang mengetahui akan sejarah kekejaman orang-orang Quraisy kepada Rasulullah dan juga kepada orang-orang Ansar dalam beberapa peperangan yang sudah terjadi, di mana ramai daripada kalangan orang-orang Ansar yang terbunuh dalam peperangan melawan orang-orang Quraisy. Maka tentunya
perasaan dendam, emosi yang ada di hati orang-orang Ansar, di mana kaum mereka dibunuh oleh orang-orang Quraisy, akan menyala di dalam hati orang-orang Ansar dengan begitu marah dan penuh emosi. Maka motif emosi ini yang menyebabkan Sa'ad bin Ubadah mengatakan hari ini adalah hari balas dendam. Akan tetapi bila mana kita melihat kepada apa yang dikatakan oleh Rasulullah SAW sebagai orang yang disakiti lebih daripada Sa'ad bin Ubadah, lebih daripada orang Ansar secara keseluruhan, bahkan diganggu oleh orang-orang yang merupakan ada hubung kait kekerabatan dengan Rasulullah SAW, yang mana disakiti oleh kaum kerabat itu adalah lebih menyakitkan berbandingkan disakiti oleh orang lain. Lebih daripada itu juga, Rasulullah SAW adalah merupakan golongan daripada mereka orang-orang musyrikin Quraisy yang menyakiti, mengganggu, mengusir kepada Rasulullah SAW, dan tentunya beban yang dialami oleh Rasulullah jauh lebih berat, lebih sakit berbandingkan kepada apa yang dialami oleh Sa'ad ibn Ubadah. Daripada dua perbandingan ini, kita melihat bahwasanya beban Rasulullah adalah jauh lebih berat, lebih disakiti berbandingkan kepada Sa'ad bin Ubadah. Akan tetapi sikap yang berbeza. Rasulullah ingin mengajarkan bukan hanya kepada Sa'ad bin Ubadah, akan tetapi tindakan beliau itu adalah merupakan satu teladan kepada Sa'ad bin Ubadah, kepada orang Ansar, kepada kaum Muhajirin, kepada para tabi'in, dan kepada umat sepanjang zaman, untuk mengambil sikap dalam setiap permasalahan yang dihadapi, tidak bermotifkan kepada dendam ataupun emosi, walaupun dirinya adalah mempunyai keupayaan untuk membalas dendam. Rasulullah SAW mengatakan hari ini adalah hari kita menabur rahmat, ingin mengasihi kita. Yang ingin dikasihi oleh Rasulullah, orang yang mengusir Rasulullah, orang yang menyakiti Rasulullah, orang yang mengganggu kepada Rasulullah, orang yang menjadi sebab terbunuhnya istri Rasulullah Siti Khadijah. Meninggalnya Siti Khadijah disebabkan dipulaukan oleh orang musyrikin Quraisy, dan beberapa banyak lagi mereka telah lakukan kejahatan itu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tapi tidak keluar daripada Rasulullah satu balasan kecuali sikap yang begitu bijaksana dan baik sesuai dengan apa yang telah disuruh dan diajarkan oleh Allah Subhanahu wa taala, yaitu untuk tidak mengambil tindakan bermotifkan emosi. Sidang pendengar yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, Nabi menjawab, hari ini hari kita menabur rahmat. Hari ini adalah hari di mana Allah mengagungkan kepada Al-Ka'bah, bukan untuk menghalalkan Ka'bah dengan pertumpahan darah, akan tetapi ingin mengagungkan kepada Al-Ka'bah untuk tidak disembah di Ka'bah kecuali Allah Subhanahu wa taala. Maka baginda Rasulullah berpesan dalam pesanan kepada para pemimpin-pemimpin tentera yang masing-masing dipilih oleh Rasulullah mengikut kumpulannya. Beliau bersabda, "Alla yuqatilu illa man qatalahum." Jangan ada yang membunuh di sana, yakni bila mana sampai di Mekah, kecuali bila mana mereka memulai untuk memerangi kepada kamu. Demikian pesanan Rasulullah. Lalu baginda mengecualikan beberapa orang yang boleh untuk dibunuh. Yang pertama, ada 4 orang wanita dan 6 orang laki-laki. Semua ada 10 orang. Di antaranya adalah Ikrimah bin Abi Jahal, anak kepada Abu Jahal, Habbar ibn al-Aswad atau Habbar, Abdullah ibn Sa'ad ibn Abi Sarah, kemudian Miqyas ibn Subabah al-Laythi, Al-Huwairith ibn Nuqayyid, Abdullah ibn Hilal, Hindun bin Utbah, istri kepada Abu Sufyan, Sarah, hamba sahaya kepada Amr bin Hisham, dan juga 2 orang perempuan
yang sentiasa menyanyi, mendendangkan syair-syair yang isi kandungan syair itu adalah memaki, menghina kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. 10 orang ini yang dikecualikan oleh Rasulullah untuk dibenarkan dibunuh walaupun berada di kawasan Al-Ka'bah. Sidang pendengar yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Tindakan ini adalah disebabkan oleh karena 10 orang itu adalah yang amat menjatuhkan, menghina, menodai kepada kehormatan Islam dan juga kepada kaum al-muslimin, serta kepada kehormatan Al-Quran ataupun Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, maka itu adalah satu pengecualian yang ditetapkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Dalam riwayat yang lain bahwasanya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, kalau apa yang diambil tindakan oleh Rasulullah dengan membenarkan pembunuhan itu hanya khusus untuk Rasulullah sahaja, tidak boleh kepada yang lain untuk menumpahkan darah di tanah suci Mekah ataupun khususnya di kawasan Al-Ka'bah. Ketika ada beberapa orang berhujjah untuk membunuh kepada kaum musyrikin di kota Mekah ataupun di kawasan Al-Ka'bah, dengan berdalilkan kalau Rasulullah pernah menghalalkan 10 orang itu untuk dibunuh walaupun berada di kawasan Al-Ka'bah, maka baginda pada akhirnya menjawab kalau itu adalah merupakan satu keistimewaan yang Allah izinkan Rasulullah untuk dibenarkan mengambil tindakan demikian, yang setelah itu tidak dibenarkan kepada sesiapapun juga untuk melakukan pembunuhan ataupun penumpahan darah di kawasan kota suci Mekah Al-Mukarramah. Sidang pendengar yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, daripada 10 orang itu ada beberapa orang yang pada akhirnya dimaafkan oleh Rasulullah, sebagaimana diceritakan oleh Syekh Muhammad Said Ramadan Al-Buti dalam kitab ini juga, yang insyaallah akan dijelaskan kemudian insyaallah. Kemudian baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan begitu ramai tentera yang dipimpin oleh beliau mengatur strategi kedatangan kaum muslimin menuju ke kota Mekah daripada pelbagai arah. Baginda sendiri datang daripada arah Al-Qida, dan Khalid ibn Walid diperintahkan untuk masuk kota Mekah daripada kawasan yang berlawanan daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan ketika menghampiri ke kota Mekah, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam setelah mengingatkan untuk tidak memerangi kepada sesiapapun juga, ketika menghampiri ke kota Mekah, baginda melihat di hadapan baginda Rasulullah daripada tempat yang agak berjauhan kilauan daripada pedang yang nampak daripada kumpulan Khalid ibn Walid berlaku peperangan dengan kaum musyrikin Quraisy. Maka baginda Rasulullah ketika melihat kilauan pedang di hadapan Rasulullah, maka baginda menyangka kalau itu adalah peperangan yang terjadi, dan tentunya di dalam peperangan akan ada pembunuhan. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak suka perkara itu terjadi, karena awalnya baginda sudah berpesan untuk tidak membunuh, karena tujuannya adalah untuk merampas kota Mekah daripada tangan kaum musyrikin. Maka baginda diberitahukan oleh para sahabat kalau Khalid ibn Walid bukan memulai dalam peperangan itu, akan tetapi pihak musyrikin yang memulai, dan Khalid ibn Walid adalah mempertahankan diri. Baginda Rasulullah bersabda, qada'ullah khair, yakni qada dan qadarnya Allah Subhanahu wa taala akan membawa kebaikan. Artinya menyerahkan perkara itu kepada ketentuan Allah Subhanahu wa taala. Sedang pendengar yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, Anas bin Malik meriwayatkan, ketika baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam masuk ke kota Mekah melalui lembah Qida, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampai kepada kawasan yang namanya Dhi Tuwa.
Beliau yang berada menaiki ontanya pada waktu itu, memakai serban di kepalanya, imamah, daripada kain yang habirah, yakni terbuat daripada Yaman. Dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kata Anas bin Malik mengatakan, la yadha'u ra'sahu tawadu'an lillah, menundukkan kepalanya ketika memasuki kota Mekah. Hampir saja kepala baginda itu menyentuh kepada bahagian belakang yang bulat itu yang ada pada onta. Dari dekatnya kepala Rasulullah atau rendahnya di dalam menundukkan kepalanya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika memasuki kota Mekah sambil membaca surat Al-Fatah, inna fatahna laka fatham mubina. Dikatakan dalam riwayat Al-Imam Al-Bukhari, kalau baginda Rasulullah ketika memasuki kota Mekah membaca surat Al-Fatah, yurajji', yakni yurajji' itu artinya membaca Al-Quran dengan tarannum, sehingga kalau kata perawi itu mengatakan, laula an yajtami'an nas hauli la raja'tu kama rajja'a. Kalau bukan karena ada ramai orang di sekeliling aku akan mengikuti cara bacaan Rasulullah ketika baginda membaca surat Al-Fatah. Sidang pendengar radio yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Daripada dua riwayat ini, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melakukan dua perkara yang perlu untuk menjadi pengajaran kepada kita. Yang pertama adalah merendahkan diri atau tawadhu. Saat kita berjaya, saat kita sukses, saat kita mendapat apa yang kita cari, saat kita mencapai kita punya matlamat, yang matlamat itu adalah merupakan harapan kita untuk kita meraihnya. Kebanyakan orang bila mana sukses dalam apa saja, baik dalam hal keduniaan ataukah dalam hal keagamaan. Bila mana dalam hal keduniaan, dalam bisnisnya umpamanya, dalam projeknya umpamanya, atau kemegahan projek yang dibuat umpamanya, pujian orang tentang projek yang dibina umpamanya, atau dalam hal agama, tentang kepandaiannya di dalam menafsirkan atau menjelaskan setengah perkara dalam Al-Quran ataupun hadis, ataupun madrasahnya, sekolahnya, universitinya, college-nya, mendapat anugerah pujian daripada beberapa pihak tertentu, ramainya pengikut umpamanya yang belajar dan sebagainya. Saat seseorang sampai kepada satu kesuksesan zahir, selalunya kebanyakan orang yang kurang terdidik hati dan jiwanya dengan tazkiyah, pembersihan hati dan jiwa, dia akan tergelincir dengan melihat dirinya hebat ataupun sombong, ataupun terkadang mengatakan kata-kata yang menunjukkan merendahkan diri, tetapi di hatinya adalah menunjukkan keegoan, ini aku. Sidang pendengar radio yang dirahmati oleh Allah, kalau kita melihat bagaimana Rasulullah SAW yang mencapai kepada apa yang memang diinginkan oleh Rasulullah, yaitu ingin mengembalikan kota suci Mekah. Setelah baginda mendapatkannya, yang dilakukan oleh baginda Rasulullah SAW ketika masuk ke kota suci Mekah itu tidak dalam keadaan mengangkat kepala, tidak dalam keadaan menunjukkan dada, bahkan menundukkan kepalanya, bukan hanya menundukkan kepala, akan tetapi menundukkan dengan sangat sehingga kepala itu hampir menyentuh bahagian belakang daripada onta, sebagai isyar, sebagai satu pemberitahuan kalau apa yang dicapai olehnya adalah tidak semata-mata karena kegigihan ataupun oleh kerana kejayaan Rasulullah semata-mata, melainkan adalah merupakan anugerah dari Allah Subhanahu wa taala yang perlu ditampilkan dan diterjemahkan kepada oleh orang-orang yang sukses adalah merendahkan diri dan melihat kesuksesan itu bukan daripada hasil jerih upaya usaha orang itu, melainkan adalah fadl minallah,
anugerah dari Allah Subhanahu wa taala. Demikian orang yang melihat kesuksesan datang daripada Allah, Allah Subhanahu wa taala akan memberkati kejayaan orang tersebut. Demikian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah tawadhu ketika berjaya, ketika menang. Man tawadha'a rafa'ahullah. Siapa orang yang dia bertawadhu, merendahkan, yakni tidak sombong dengan apa yang dicapai, akan diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala, dan barang siapa yang sombong akan dijatuhkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua adalah baginda membaca Al-Qur'anul Karim. Inna fatahna laka fatham mubina. Inna fatahna, sesungguhnya kami Allah, fatahna laka, yang membukakan untuk engkau wahai Rasulullah, fatham mubina, yaitu dimaksudkan adalah pembebasan kota Mekah. Kenapa Nabi membaca? Dengan tarannum lagi membacanya, dengan gaya yang kata sahabat, kalau kami bukan karena ada orang ramai di sekeliling aku akan baca sama dengan Rasulullah. Baginda mengisyaratkan kenapa dibaca dengan kuat oleh Rasulullah ayat itu, supaya diperdengarkan kepada mereka yang ada di sekeliling, untuk diriwayatkan kepada generasi setelahnya hingga kepada kita sekarang ini, bahwasanya apa yang didapat oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam daripada pembebasan kota Mekah adalah pemberian daripada Allah. Inna fatahna laka, sesungguhnya kami Allah yang membuka untuk engkau wahai Rasulullah, yakni pemberian daripada Allah Subhanahu wa taala. Bila mana ini adalah merupakan satu kesuksesan di dalam agama, yang sepatutnya seseorang itu merasa teruja dengan sukses dalam keagamaan berbandingkan dalam hal dunia. Rasulullah masih mengembalikan hal yang demikian kepada Allah. Tidakkah sepatutnya dalam hal-hal keduniaan yang tak bernilai pada hakikatnya di sisi Allah, agar supaya kita melihat itu sebagai hadiah dan anugerah dari Allah, agar supaya kita terbimbing untuk mempergunakan kepada dunia. Kalau tidak, maka kita akan diperguna oleh dunia, wal'iyadzubillah. Sedang pendengar yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, ini adalah sikap yang mulia kepada seorang yang sukses. Tawadhu. Yang kedua adalah mengembalikan kesemuanya, kesuksesan yang dicapai itu adalah merupakan satu pemberian dari Allah Subhanahu wa taala. Maka baginda Rasulullah masuk ke kota Mekah, terus menuju kepada Al-Ka'bah, di mana di Ka'bah itu adalah dikelilingi lebih kurang ada 360 berhala. Mereka meletakkan banyak berhala dengan berbagai tugas. Bila mana nakkan hujan, datang kepada berhala hujan. Kalau nakkan rezeki, datang kepada berhala rezeki. Kalau nakkan bermusafir, meminta izin kepada Tuhan, datang kepada Tuhan yang memberikan izin musafir. Macam-macam ideologi yang songsang, yang mengarut, tetapi sudah menjadi pahaman kepada mereka. Mereka meyakini perkara-perkara yang mengarut. Bila mana perkara-perkara yang mengarut itu sudah ditanamkan menjadi ideologi kepada mereka. Ini bahayanya bila mana perkara yang mengarut menjadi fahaman dan ideologi kepada seseorang, akan terima ideologi itu walaupun mengarut. Alhamdulillah, dengan anugerah yang Allah berikan kepada kita, agama dan ideologi yang dibawa oleh Nabi Muhammad SAW yang menumpukan matlamat dan nawaitu kita hanya semata-mata untuk Allah, maka baginda Rasulullah menyuruh kepada para sahabat untuk mengetepikan dan menjatuhkan semua berhala-berhala yang ada di sekeliling Al-Ka'bah. Sidang pendengar dikim dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, baginda Rasulullah ketika memasuki Al-Ka'bah Al-Musyarrafah dan menyuruh kepada para sahabat untuk menanggalkan atau merobohkan berhala-berhala yang di situ ada gambar patung yang kononnya itu adalah wajah Nabi Ibrahim. Di situ ada berhala yang kononnya mereka dakwa itu adalah muka Sayyidina Ismail. Besar diletakkan di situ, dan diletakkan atau kedua tangan patung Nabi Ibrahim dan Ismail ada macam cawan atau apa itu, macam bekas. Tujuannya adalah mereka dahulu menggunakan macam bekas dan diletakkan macam undi. Bila mana nak bermusafir, diundi dulu apa yang keluar, boleh atau tidak, tidak boleh pergi. Wahakadha baginda Rasulullah menyuruh kepada
kaum muslimin termasuk Sayyidina Ali pada waktu itu untuk menjatuhkan dan merobohkan semua berhala-berhala yang baginda awalnya enggan untuk memasuki Al-Ka'bah selagi berhala itu masih ada. Baru setelah diruntuhkan dan dikeluarkan Al-Ka'bah itu, barulah baginda Rasulullah dengan perlahan-lahan menaiki Al-Ka'bah dan memasuki pintu Al-Ka'bah. Kemudian baginda Rasulullah SAW ingin memasuki Ka'bah itu dalam keadaan pintu Ka'bah itu tertutup, dan baginda Rasulullah SAW bertanya siapakah yang memegang kunci untuk beliau dapat masuk ke dalam Al-Ka'bah. Sedang pendengar yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, bagaimana Rasulullah masuk Al-Ka'bah, bagaimana Nabi dapat kunci Ka'bah, apa yang berlaku kepada kunci itu dahulu dan apa yang berlaku kepada kunci itu hari ini, kita akan dengar pada siri yang akan datang tentang bagaimana Rasulullah masuk dan bagaimana Rasulullah keluar daripada Al-Ka'bah itu di siri yang akan datang insya-Allah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersama